Hukum semayang laju macam jet. So, syaratnya cukup syarat dan rukun. Lambatnya semayang, semayang garis 11 jam. Tak sah jika tidak ikut syarat dan rukun. Jadi laju ke perlahan tidak ada masalah. Dikait cukup taklah rukun dan syarat. Nah, di antara syarat rukunnya ialah membuat membaca bayang. Membaca habis tak betul? Tak habis yang laju sangat. Tak sah. Semayang tak laju tapi baca separuh betul? Tak sah juga. Nah, jadi kena jaga rukun. Yang kedua syarat. Antara syarat yang menyebabkan semayang laju tu tidak tu ialah tamakninah. Faham tak? Seorang laki-laki dia semayang, dia tinggal tamakninah. Dia rokok gini. Allahu akbar, sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Dia letak, dia pun angkat. Nabi kata salli. Nampak? Fa innaka lam tusalli. Semayang semula, but kamu belum lagi semayang. Padahal ni semayang dah. Tinggal tamakninah. Macam mana kita nak tegur orang yang solat tak ada tamakninah? Semayang tinggal tamakninah, macam mana nak tegur? Seorang laki-laki zaman Nabi, dia semayang depan Nabi, bermakna dia sahabat dah. Takkan tabi'in pula. Nah, habis dia semayang, Nabi kata, dia beri salam ke Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Nabi jawab, Waalaikumsalam warahmatullahi. Kemudian Nabi kata, kum farji' fa innaka lam tusalli. Bangun semayang semula. Semayang kamu tadi tak jadi. Tiga kali dia semayang, tiga kali Nabi kata, kum farji' fa innaka lam tusalli. Bangun semayang semula, semayang kamu tak jadi. Lalu dia kata, saya nak minta maaf pada Rasulullah. Setakat ni yang saya tahu tentang hukum-hukum semayang. Apa yang tak kena, tolonglah bagi tahu. Lalu Nabi kata, yang sebenarnya mu tadi rokok, tak ada tamakninah. Mu iktidal, tak ada tamakninah. Mu sujud, tak ada tamakninah. Maka itulah semayang mu tidak sah. Itu sahabat Nabi. Sahabat Nabi semayang tak ada tamakninah, tidak sah. Kita sahabat YB pun dah. Tak lagi. Lagilah tidak sah. Deh. Ha, jadi kemudian Nabi ajar dia sumarka hatta tatma'inna raki'an, sumarfa hatta tatma'inna mu'tadila, sumasjud hatta tatma'inna sajida. Kalau kamu rokok, biar betul-betul diam tamakninah. Baru boleh kamu i'tidal dan betul-betul diam dalam i'tidal. Kemudian sujud sampai diam segala anggota dalam sujud. Itu cara tengurannya. Jadi Nabi kata guna, kum farji fa innaka lam tusalli. Semayang semula, semayang kamu tak betul. Jadi cara nak tegur orang yang tidak tamakninah macam tadi, pergi kat dia, semayang semula, semayang kamu tidak sah kerana tidak ada tamakninah. Dia nak marah, dia punya pasal. Faham? Soalan seterusnya.